Dia tanya, Ustaz, semalam Jumaat hari apa? Jawablah, hari Rabu. Hah? Bukan hari Jumaat ke? Habis kau tanya hari apa? Ada yang mencadangkan semalam Jumaat ni buat hari Sabtu untuk mengelakkan kesesakan lalu lintas dan juga mengganggu prestasi kerja. Kan gila tu kan. Gila banget kalau orang macam ni ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Cak Opek dalam program ngaji bareng. Walaupun dalam keadaan loyo ya, walaupun dalam keadaan laparnya itu kerasa banget ataupun hausnya itu kerasa banget ya teman-teman. Mungkin ini efek dari puasa hari pertama ya, sehingga badan itu kayak terasa capek, kayak sangat haus, sangat lapar gitu ya. Dan ini yang saya rasakan. Nggak tahu kalau teman-teman, mungkin teman-teman hari ini juga puasa ya, ataupun masih puasa besok, ataupun dari kemarin udah puasa juga. Kalau saya sih sekarang ini hari pertama, makanya keadaannya itu loyo banget. Tapi saya usahakan dah untuk tetap aktif mengadakan program ngaji bareng ini, apalagi ini bulan yang sangat mulia sekali, bulan yang sangat banyak manfaat, banyak fadilah-fadilah di dalamnya. Semoga program ngaji bareng pada bulan ini diberikan keistiqomahan, tidak pernah absen ya, selalu aktif untuk menambah pahala kita di bulan yang suci ini ya teman-teman. Dan semoga teman-teman juga istiqomah mengikuti program ngaji bareng ini. Kalau teman-teman sendiri puasa hari pertamanya gimana? Apa juga merasa loyo, merasa capek, merasa nggak kuat dan sebagainya? Ya namanya saya ini kan termasuk orang yang nakal dalam berpuasa sunnah, sehingga ketika puasa macam ini laparnya itu ya Allah. Tapi mungkin ini karena efek hari pertama, tapi insya Allah kalau hari kedua, ketiga mungkin mulai terasa biasa ya teman-teman. Seperti ini, masih perut ini masih belum beradaptasi ya, biasanya makan terus, sekarang enggak ya. Tapi semoga kita semua di bulan suci ini menggunakan waktu ataupun bulan ini sebaik-baiknya ya teman-teman, dengan banyak membaca Al-Quran, berzikir, melakukan hal-hal yang positif yang bisa menambah pahala kita ya. Dan penting sekali mumpung sekarang ini hari pertama untuk saling mengingatkan, terutama untuk saya sendiri, untuk membuat target-target lah. Bulan ini saya target, misalnya biasanya nggak pernah hatam Al-Quran, saya target hatam Al-Quran biasanya yang hanya 1 kali. Dalam 1 bulan saya target 3 hataman misalnya. Terus target apalagi ya, sholat tarawihnya itu nggak pernah absen, nggak pernah bolong, aktif kan. Terus tadarusan juga harus aktif dan sebagainya. Kita penting sekali mumpung masih awal, apalagi hari pertama, untuk membuat target-target macam itu ya teman-teman. Siapa tahu dengan membuat target-target seperti itu, ibadah kita itu semakin semakin terkonsep dan semakin istiqomah lah. Dan semoga kita menjadi orang yang beruntung dalam bulan suci Ramadan ini. Siapa tahu nanti kita juga mendapatkan malam Lailatul Qadar. Dan harapan terbesarnya semoga nanti di akhir bulan suci Ramadan ini kita semua diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala seperti bayi yang baru lahir ya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, biar tidak banyak cakap karena tenaganya juga pas-pasan ya teman-teman. Kita akan ngaji kepada ustadz favorit saya, yang mana saya merasa sudah lama nggak ngaji kepada beliau. Siapa lagi kalau bukan Ustadz Samsul Debat. Videonya di sini saya sudah siapkan ya teman-teman. Di sini ada videonya.
Judulnya di sini, kalau di sini tampak sih ceramah hebat Ustaz Syamsul Debat terkini 2018. Oh, ini sekitar 4 tahun 5 tahun yang lalu ya. Cuma bisa kita dengarkan, bisa kita ambil hikmahnya ya teman-teman. Tetap semangat walaupun dalam keadaan lapar, tetap semangat walaupun dalam keadaan haus ya teman-teman. Seperti biasa, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and cikido. Ini kayaknya di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun wal karihal musyrikun wal karihal muslimun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam. Ustaz Syamsul itu kalau pembukaannya pakai ini ya, biasa mukaddimahnya ya. Bahasanya tangguasa masjid, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah dan izinnya pada malam ini dapat kita acaranya malam hari ya. Di dalam majlis ilmu cukup besar artinya. Yang mana saya pun macam tak percaya saya sampai dengan tahap damam, tak sihat benar, tetapi dengan izin Allah dalam keadaan demam ya, sama pada malamnya kan. Paling tidak ada, jangan tak ada kan. Dah sampai tu ceramah lah. Tapi alhamdulillah ramai yang datang ya. Ramai. Sebab walaupun hujan lobek ramai yang datang. Cuma yang tak datang lagi ramai lah. Itulah. Jadi malam ni tajuk yang kita nak bawa malam ni berkaitan dengan persediaan kan. Persediaan menyambut ma'al hijrah. Persediaan awal Muharram. Menunggu ketibaan awal Muharram. Kan? Jadi bulan Muharram ni kita tahulah peristiwa yang paling signifikannya adalah peristiwa hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sampai masuk pun akan berubah, berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Hijrah ni maksudnya, hijrah ni adalah berubah daripada satu tempat ke tempat yang lain. Itu dari segi bahasa. Tetapi kalau dari segi istilah pemahaman kita, segi syaraknya termasuk juga apa-apa juga bentuk penghijrahan, termasuklah juga hijrah dari segi perangai. Daripada buruk kepada baik, baik kepada lebih baik, lebih baik kepada lebih-lebih baik. Enggak begitu banyak ya. Sebelum ni kita agama membutuh kan, tidur ya. Jadi makna kita upgrade lah, kurangkan tidur, banyakkan mengaji. Kemudian banyak mengaji, banyak dah, tapi kita cukup banyak lagi, banyakkan lagi. Semayang sunat, dulu semayang dah, tapi semayang tu banyak tinggal. Okey, alhamdulillah dah ubah jadi tak tinggal semayang. Tak tinggal semayang tu dah okey, tapi kualiti tak tinggal semayang tu daripada tak semayang daripada semayang ke kita upgrade semayang awal waktu. Semayang awal waktu dah buat dah, tapi semayang awal waktu tapi semayang seorang-seorang. Upgrade jadi semayang berjemaah. Kita boleh suka tanya diri kita balik. Dah berapa kali dah penceramah Ma'al Hijrah datang kan? Macam berapa kali dah buat pertandingan nasyid lah, apalah. Tapi kita upu-upu bila semak balik perangai kita sama macam dulu. Kan? Tak ada lah gunung ada jadi orang. Kan kau binatang tu ya macam lembu pagi rumput je tak ada. Dia cari kalau konflik tu. Dah nama pun lembu, dia rumput serumput-rumput lah. Ada lah lembu yang tu makan dadak, ada ya. Dadak rumput. Lain benda tu tak ada dah. Minum dia cari amanah tempat bertakung minum lah. Tapi kalau kita tak nak mengubah hala tuju hidup kita ni, tak nak berubah ke arah lebih baik, maka tak ada beza lah kita dengan lembu tu tadi. Allah. Kan? Saya memang bukan dengan bahan kita lembu tu, tapi maknanya ada matlamat hidup kita. Ada matlamat hidup kita. Kan? Biar faham. Terlebih lebih lah macam kita sahabat cakap kan. Jadi kita pun tahu dunia ni sementara sifatnya. Jadi eloklah kita berubah menjadi orang yang ingin menjadi lebih baik daripada keadaan ya. Sebelumnya. Kan? Bila kita sebut tentang hijrah, hijrah ni kita ingat
hadis yang paling popular Nabi sebut inna a'malu binniyat. Setiap satu perkara bermula dengan niat. Dan bila sebut tentang niat, dalam kisah penghijrahan Nabi itu ada seorang lelaki nak berhijrah, dia nak ikut Nabi. Tapi masalahnya bila dia ikut Nabi kenapa dia nak berhijrah? Sebab dia nak berhijrah sebab sebab ada salah seorang yang ikut Nabi berhijrah ini adalah seorang perempuan. Dan dia nak benar ikut perempuan tu sebenarnya, bukannya nak ikut Nabi. Jadi apa yang Nabi sebut, barang siapa yang niat tu lah tu inna a'malu binniyat, kalau niat dia kena perempuan tu dia dapatlah ikut perempuan tu, tapi pahala tak dapat lah. Itu sebabnya dalam surah An-Nisa ayat 100 Allah Ta'ala bagi tahu wa may yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muraghamaman katsiran wa sa'an. Yang bermaksud barang siapa yang berhijrah di jalan Allah, berubah kerana Allah, maksudnya di jalan Allah tu, maka dia akan mendapati yang bumi hijrah Allah ini luas dan rezeki yang banyak. Sahlah kita risau-risau. Allah Ta'ala janjikan rezeki untuk kita. Janganlah kita risau-risau benar. Yang masalah kita ni risau benar kenapa? Habislah, apa ni tak ada lah job lagi dah. Contohlah kan. Habislah kau dah berhenti kau job, habislah tak makan lah kau lepas ni. Seolah-olah manusia yang bagi kita makan. Benar tidak? Seakan-akan ketergantungan sama pekerjaan ya. Menyebut Al-muhajir hajara ma nahallahu anhu. Hijrah ini, orang berhijrah itu adalah orang yang meninggalkan apa yang Allah Ta'ala tak suka. Allah Ta'ala larang tu dia tak buat dah. Jangan kita buat. Kita sekarang ni dah tahu Allah Ta'ala tak suka benda tu, tapi kadang-kadang kita buat juga. Apa contoh paling senang? Itu sebabnya kita ni sekarang ni alhamdulillah bulan-bulan Islam ni semua ada pengajaran yang dekat-dekat je. Baru-baru ni Raya Haji. Raya Haji, pengorbanan, berkorban ni kalau mampu korban duit, korban daging lah kan, korban harta. Signifikan yang mana di sebalik itu Allah Ta'ala menggambarkan ke kita jangan sayang dengan benda-benda dunia ni, so kita keluarkan. Dan memang nilai dia tu kita sayang kat dia. Kalau kita tengok peristiwa Nabi Ibrahim diuji dalam susah nak dapat anak. Dah dapat anak pula Allah Ta'ala perintahkan sembelih anak dia. Pengajaran yang kita nak tengok, bila Nabi Ibrahim tanya pada isteri dia, Siti Hajar, dia tanya, apa pandangan kau? Apa jawab Siti Hajar? Wahai suamiku, seandainya mimpimu itu tidak disertakan dengan wahyu Allah, maka itu hanyalah mainan tidur. Tapi sekiranya mimpimu itu disertakan dengan wahyu Allah, laksanakanlah perintah Allah itu. Makna isteri dia redha. Wanita hebat ya. Allah suruh buat apa dah hal. Tanya dengan Nabi Ismail, anak dia yang nak kena sembelih tu, apa pandangan kau wahai Ismail? Allah Ta'ala memerintahkan aku menyembelih kau wahai Ismail. Apa jawab Ismail? Nabi Ismail kata, wahai ayahandaku, kau laksanakanlah perintah Allah itu, dan yakinlah bahawa sesungguhnya aku tergolong di kalangan orang-orang yang sabar. Nak menunjukkan sebab Allah perintahkan buat walaupun tu melibatkan nyawa dia. Cubalah balik sekarang kita cuba cakap dengan anak kita macam tu. Tadi abah dapat mimpi kalau sembelih kau lu. Apa pandangan kau? Tengok anak kita jawab apa. Abah kalau nak sembelih hangat. Daging kan lebih sikit dah. Alung ni tak berapa banyak daging. Mungkin macam tu. Semua nak lepaskan nyawa sendiri. Tetapi Nabi Ibrahim buat macam mana? Dia buat juga sebab perintah Allah. Nabi Ismail pun merelakan dirinya disembelih. Nabi Ismail bukan hanya rela, malahan siap ajar Nabi Ibrahim macam mana cara nak buat. Aku akan telangkupkan muka aku wahai ayahandaku. Kau ambillah pisau tu nanti letakkanlah kat mana. Bila kau dah tahu dekat mana kau nak potong tu, kau tutup muka kau dengan kain supaya takut nanti kau tak sampai hati kalau kau nampak muka aku. Allah. Maka sembelihlah. Masa sembelih dah sedetail itu ya. Sebelum sembelih tu, orang-orang masyarakat keliling semua kutuk Nabi Ibrahim. Apakah gila Ibrahim ni, anak dia nak disembelih ke? Hari ni anak dia, besok entah kita nak kena sembelih. Tuan-tuan, ujiannya berat ya. Kadang-kadang kita buat melaksana perintah Allah, mulut orang ni macam-macam cakap. Ya. Kan? Tapi kita ni nak dengar cakap orang atau nak dengar perintah Allah? Pilih. Dia pergi masjid dengan saja tu. Saja nak tunjuk ke orang dia tu baik. Nampak?
Orang cakap, kita terdengar. Dari dulu memang ada orang yang macam Ingat, tu ya. barang siapa yang beribadah kerana manusia, hukumnya riak. Barang siapa tidak beribadah kerana manusia, hukumnya syirik. Sebab apa? Sebab dia rasa dia lagi besar pada Allah, menyebabkan dia tak beribadah. Pedulikanlah orang cakap ni. Dia cakap macam ni tak ada guna ni, dia belagak. Dia saja datang masjid tu dengan harapan dapat jadi imam je. Dia saja datang tu dengan harapan Negative thinking ya kalau orang lain tu ya. Wahal kita tak ada niat pun. Tapi orang dah cakap macam tu, langsung kita tak pergi. Pedulikan. Kita datang, kita jelas ini perintah Allah. Kita hebohkan apa orang cakap. Orang cakap aku macam-macam, pedulikanlah. Nabi orang cakap lagi teruk pada tu. Nabi orang cakap dia gila. Abu Jahal kata, celakalah kau Muhammad kalau kau panggil kami ramai-ramai ni sebab kau nak beritahu pasal Islam. Celakalah kau Muhammad. Tu Abu Jahal kan. Habis Nabi berhenti ke? Tak jadilah dakwah. Tak, Nabi tetap berdakwah. Walaupun banyak rintangan. Udah ya. Masya Allah, itulah tadi video yang pertama ya. Itu mengajarkan kepada kita bahwasanya setiap sesuatu itu pasti ada ujiannya masing-masing ya. Orang yang melakukan ibadah sekalipun kepada Allah, pasti banyak orang yang nyinyir juga ya. Dan itu tidak hanya terjadi pada sekarang, pada zaman-zaman dahulu juga terjadi. Buktinya dari kisah tadi itu ya kan, hujan di sini. Makanya dari tadi itu contoh bahwa Nabi Ibrahim, Nabi Ismail itu merupakan salah satu ujian yang diberikan oleh Allah. Apakah dia tetap mematuhi perintah Allah dan lain sebagainya ya teman-teman. Cuma alhamdulillah ya, berkat iman yang ada di hatinya Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan sebagainya, dan juga istrinya, alhamdulillah dia tetap menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan hal yang sulit untuk kita lakukan. Andai kata itu merupakan perintah terhadap kita, masa kita mau menyembelih anak sendiri dan lain sebagainya ya. Dan semoga kita semua tetap menjadi orang yang tetap mematuhi perintah Allah dan selalu menjaga iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, kita lanjut ke video selanjutnya. Di sini juga sudah saya siapkan ya teman-teman. Ini mungkin lanjutan dari ceramah tadi, soalnya tempatnya sama ya teman-teman. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Tetap semangat walaupun dalam keadaan lapar ya teman-teman. Kita ni kena kuat. Pedulilah orang cakap apa kan. Betul. Kita boleh cakap lanjutannya tu, ini. Duit, wah, boleh cakap. Selama ni aku susah, bukan dia bagi aku duit. Wah, kita pun boleh cakap. Pandai pula bab duit cakap macam tu. Iya. Tapi bab agama, kita lupa Allah Ta'ala. Ingat tu. Macam tu lah saya sebut tadi. Kan? Itu baru peristiwa korban lah. Baru peristiwa korban. Bila Nabi Ibrahim sebalik aja, terpacik air dekat Nabi, terpacik darah dekat Nabi Ibrahim menggigil-gigil badan sedih. Dia rasa dia dah sembelih dah Nabi Ismail. Dia buka kain, tengok anak tak ada apa-apa. Rupanya yang disembelih tu kibas, sejenis kambing. Kibas ya. Mana Allah Ta'ala nak bagi tahu, Allah Ta'ala akan gantikan sesuatu dengan benda yang lebih baik kalau kita berkorban. Tu kena ubah cara kita. Lillahi ta'ala, Allah segala-galanya. Kan? Kita nak capai kesempurnaan ibadah ni ada 4 perkara. Itu sebabnya kita nak berubah ni, kesempurnaan ingat 4 perkara. Ibadah 4 perkara. Nombor 1, dalam kita nak mencapai kesempurnaan ibadah, nombor 1 tidak mesti dengan ilmu. Iya. Semayang tapi ikut-ikut orangnya, belajar baca pun tak nak. Belajarlah, tanya ni macam mana, kita takbir macam mana, doa iftitah ni apa nama doa iftitah. Dia tahu doa kita takbir dia tu. Lepas yang kita takbir baca satu doa. Jadi orang tu tanya cuba baca doa iftitah, tak tahu. Wahal dia tahu doa tu, cuma dia tak tahu nama doa tu doa iftitah. Allah berkata. Iya ya. Saya sendiri loh, tapi lebih ke nama-nama tempat biasanya ya. Kalau saya itu kan biasanya sering lewat tempat itu ya, sering lewat. Cuma kalau ditanya ini nggak tahu.
Tapi setelah dikasih tahu, oh ini yang namanya tempat itu ya, seperti itu. Dan begitu pun juga dengan doa kadang. Surah-surah aja kadang kita kadang agak lupa ya sih. Surah An-Nas, surah Al-Falaq dan sebagainya. Kadang kita cuma sering membaca, cuma tidak tahu namanya ya teman-teman. Dan betul sekali Ustaz Samsul ini cakap ya. Alhamdulillah kasyur subhanallah wa tawasilah la ilaha illallah la syarika lahu. Baca apa ni? Doa kunut baca. Dia siap tanya, kunut panjang ke kunut pendek tu? Kan? Tu masalah tu. Sebab tak betul-betul dengan ilmu. Kan? Bila dia makan Sekedar ikut ya. Bila coba baca doa, sebelum makan baca, habis makan pun baca. Doa tidur, sebelum tidur kita nak dapat pahala ibadah, kau nak belajar mesti dengan ilmu. Orang mengaji, kita nak mengaji, buat sakit hati orangnya. Lambat, lambat, merangkak baca. Memanglah dia bersila, tapi bacaannya perlahan sampai istilah disebut merangkak. Kan sebut merangkak-rangkak mengaji, pahala pula dah macam hantu Ju'on pula kan. Tapi ceritanya maknanya belajar. Yang ni jumpa yang ni apa hukumnya? Ni mat alif, ni sukun. Ni apa benda ni? Ini idgham al-ghunnah, ni idgham bil ghunnah. Belajar. Betul kita baca tu betul. Memang. Tapi kita tak tahu tu ada hukumnya. Tu sebab bila semayang bila imam baca ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tengok amin macam-macam. Amin. Selagi sampai nyawa tu dia cakap lah sepanjang-panjang macam berlumur siapa paling panjang sini. Sedangkan benda tu dia tajwid dia. Amin. Sudah. Banyak kejadian seperti ini biasanya kalau di sini loh ketika sholat Jumat itu ya. Sumpah macam-macam aminnya itu kayak sesukanya gitulah orang-orang itu kan amin gitu kan panjang-panjang. Nggak tahu padahal nggak tahu mau ngomong apa tapi yang jelas seperti itu ya. Di sini kalau sholat Jumatan itu aminnya beda-beda. Apalagi banyak budak-budak kecil itu sumpah dia kadang belum mulai dolin aja udah ngucapin amin ya teman-teman. Nggak tahu kalau di tempat teman-teman di Malaysia atau Singapura, Brunei dan semuanya nggak tahu. Tapi saya yakin nggak jauh beda sih sama di sini. Apa yang benar? Amin. Kau budak-budak tu faham. Untuk bangku tak faham. Lepas tu bila kita belajar, kita tahulah mana kat mana nak berhenti, kat mana nak ini, kat mana berhenti sambung balik kat mana. Bacaan Yasin ni betul. Kita dah cakap bacaan secara tartil, bacaan secara bersama, berjemaah ngikut imam. Ada lagi laju berimam, dia lah tunggu imam, lambat imam ni. Bangang orang ni lah kadang-kadang, bukan kat sini lah, taman orang kan. Dia baca lepas tu dah lah kuat, tak betul pula tu. Jangan Serba salah ya. Allah, saya kenal sama Allah tu, saya tak nak sebut lah kan. Yasin wal Quranil Hakim. Macam tu kuat pula tu. Orang tengok dia geram je. Pergi belajar. Kan? Semayang ke takbir macam mana? Tanya imam. Di Somban ada seorang lelaki ni, dia pencen kerajaan pangkat tinggi tu. Setiap waktu bila dia dah pencen, dia jumpa imam, mam, tak tolong mam nak belajar solat. Rupa-rupa tak tahu dia solat. Tapi memang orang cakap dah tua pun nak belajar. Tak, jangan cakap macam tu. Entah-entah dia yang tua-tua ni dah baru nak belajar ni lagi elok semayang daripada kita yang perasan semayang kita elok. Imam pun tunjuk Allahu Akbar. Macam ni akhir takbir macam ni. Ada lah yang ajar bila kau akhir takbir Allah tu kau masuk niat semayang tu. Allah sahaja aku sembahyang maghrib 3 rakaat mengikut imam kerana Allah Ta'ala Akbar. Panjang takbir Allah salam lah, niat balik semula Allah macam-macam. Adalah seorang tangkap takbir tu ibu jari mesti kena cuping telinga baru sah. Ada orang cakap Allah, dia mangsa perang, cuping dah tak ada. Macam mana pula kan? Kacau Cupin apa?
Kan orang perempuan saya nak komen lah, tak nampak dalam telakung tu, tak cina-cina tak apa, tak tahu kan. Tapi ni tu lah mana belajar gitu. Pentingnya belajar ya teman-teman ya. Jangan hukum sendiri. Kau gaji kau berapa? 1,500, tak payah zakat. Amboi, senang-senang nak cakap kan. Dia lah yang mewakili pusat zakat negeri Perak. Dia ada kira-kira dia. Tengok, cuba bagi gaji, slip gaji kita. Ni slip gaji saya tuan. Cuba tengok tuan. Inilah gaji saya bulan-bulan. Tolak pun yang ni memang tiap bulan tolak ni. Cik dia. Isteri berapa? Ada seorang. Anak berapa? 5. Sekolah ni, universiti ni. Cek. Kira. Kalau macam mana, kalau ikut saya dah kira, yang wajib pada tuan untuk bayar zakat adalah RM50. Contoh. Jadi kita pun tak apa, saya bayar 100, lebih saya sedekah. Masa tu salam macam ni akan tenang nanti. Sebab dah logo, sebab bayar zakat. Kita bayar zakat fitrah pun rasa logo, apatah lagi zakat-zakat yang lain. Zakat pendapatan, zakat emas, zakat perak. Jangan tak tahu. Orang perempuan boleh masuk neraka sebab itu je. Sebab ameh, sebab perak boleh masuk neraka. Main. Orang lelaki sebab ameh perak juga boleh masuk neraka. Sebab dia jantan heboh pakai golang. Ya. Ameh lah tu. Aduh. Jangan main-main sekarang macam-macam. Nak pula sekarang dah ada yang tanya soalan pelik-pelik kan. Kenapa lelaki tak boleh kahwin dengan lelaki? Macam mana nak jawab tu? Saya pun jawab lah, skru tak mau dia dengan skru tau. Skru kalau cek lubang boleh masuk. Apa no skru tak jadi apa? Tak faham lantak lah. Malu pula kan. Perempuan dengan perempuan tak jadi apa? Jawaban secara logika macam tu ya. Ustaz nak tanya sikit, apa dah sembahyang Jumaat dari apa? Pelik orang ni. Jangan risaulah dalam tempoh terakhir ni kan, ada yang orang-orang panik ni banyak soalan tanya tu. Dia tanya, "Ustaz, sembahyang Jumaat hari apa?" Jawablah, "Hari Rabu." Bukan hari Jumaat ke? Habis kau tanya apa? Ada yang mencadangkan sembahyang Jumaat ni buat hari Sabtu untuk mengelakkan kesesakan lalu lintas dan juga mengganggu prestasi kerja. Kan gila tu kan. Gila banget kalau orang macam ni ya. Biasanya kita loh yang ikut hukum agama, bukan agama Islam yang ikut kejadian ataupun yang kerja kita. Bukan agama Islam yang harus sesuai dengan kerja kita, tapi pekerjaan kita harus disesuaikan dengan agama Allah yang seperti itu yang benar ya teman-teman. Nak tukar time sembahyang tu dah nama umur sembahyang Jumaat, tukarlah hari cuti kan. Satu Malaysia kita buat cuti Jumaat Sabtu kan, okey, selaraskan betul kan. Kacik ni hal tu sekali istihad langsung jadi apa dah. Kita sibuk bank-bank di seluruh dunia tak selaras dengan kita nanti. Mampulah bank negara lain tu biar dia ikut kita. Kita ikut dia. Negara Arab tu boleh ya, kita pula mahal masalah maju juga kan. Macam tu lah. Ini bagi pandangan kan. Tergantung pemimpinnya ya mungkin kalau macam ini. Macam tu ya kan. Tergantung Perdana Menteri atau presidennya ya. Peristiwa hijrah Nabi ini, Nabi cuba tengok sebelum Nabi peristiwa hijrah, peristiwa apa? Kalau kita tahulah. Sebelum peristiwa hijrah, peristiwa apa? Sebelum puasa itu, peristiwa apa yang berlaku? 7 likur. Peristiwa apa? Peristiwa apa? Isra Mi'raj. Isra Mi'raj, kita tengok Isra Mi'raj, Nabi kan daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Nabi menaiki sejenis kenderaan binatang yang bernama burak. Laju monobut boleh kan, mencelinap ayat sini kan, orang sini berdesum kan, laju tu lah. Bayangkan dalam satu malam boleh settle minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, barakna haulahu linuriyahu kan. Allah Ta'ala gambarkan, kami gerampakkan kekuasaan kami kan. Yang mana cerita kenderaan tu laju, Nabi dah tahu dah burak ni komen laju daripada Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Tapi kenapa Nabi tak pakai? Malam hijrah Nabi nak berhijrah tu, dapat perintah pada Allah supaya berhijrah.
Kenapa Nabi tak minta Buraq kau standby pukul 8 depan rumah aku? Kenapa tak macam tu? Ya Allah, kau datanglah Buraq, sanang. Tak, Nabi ni hikmah supaya kita nampak perjalanan Nabi. Siapa dah pergi umrah, siapa dah pergi haji, kan cuba tengok bila perjalanan kita naik bas daripada Madinah pergi Mekah atau Mekah pergi Madinah, saya tengok. Perjalanan kita naik bas berjam-jam. Siapa daripada Madinah pergi Mekah pakai ihram, talalap. Penjaga atau peranjat rasa macam dah tak ada kain tu, ada lama dalam bas. Kan? Kita dalam bas rasa ponek, bayangkan Nabi naik unta dan Nabi berjalan kaki. Nabi ikut jalan yang tidak biasa dilalui oleh manusia. Jalan yang Nabi ikut penuh rintangan. Udah ya. Masya Allah, itulah tadi alhamdulillah ya, kita sudah mengikuti program ngaji bareng sampai selesai. Yang mana tajuk tadi itu menenangkan tentang hijrah ya. Dan juga beberapa cerita-cerita positif tentang ujian keimanan dan ketakwaan ya. Dan semoga kita semua di kesempatan kali ini, karena kita mendengarkan ceramah tentang hijrah, semoga kita kedepannya juga bisa hijrah ya. Yang asalnya kita mempunyai kelakuan yang buruk, nanti hijrah kelakuan yang baik. Yang asalnya kita itu malas untuk ibadah, kita hijrah untuk menjadi orang yang semangat ibadah, apalagi di bulan suci Ramadan ini ya teman-teman. Semoga kita semua mampu diberikan kekuatan untuk menggunakan waktu semaksimal mungkin di bulan yang suci ini ya teman-teman. Walaupun keadaan lapar, walaupun dalam keadaan haus, walaupun dalam keadaan capek ya teman-teman, semoga kita semua tetap diberikan keistiqomahan, diberikan kesemangatan untuk selalu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baik berupa ngaji, berupa zikir, berupa sedekah, berupa silaturahmi dan lain sebagainya teman-teman. Dan semoga kita tidak menggunakan waktu ini dengan waktu yang percuma-cuma ya. Dan semoga kita menjadi orang yang sangat beruntung dalam bulan suci Ramadan ini. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.